Saya ingin memaklumkan tentang beberapa kebenaran untuk aktiviti keagamaan di masjid. Kerajaan, iaitu mesyuarat khas menteri-menteri, telah bersetuju dengan cadangan yang berhormat menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, untuk membenarkan kuliah dan solat duha diadakan di masjid serta surau. Kelas mengaji dan fardu ain juga dibenarkan di masjid dan surau dengan syarat penjarakan sosial dipatuhi berdasarkan keluasan masjid atau surau. Kuliah dan solat duha serta kelas mengaji dan fardu ain boleh diadakan bermula minggu ini. Jadi untuk solat duha, kuliah boleh diadakan hujung minggu ni. Anytime lah, bila-bila masa lah, minggu ni, hujung minggu dan sebagainya dah boleh dilaksanakan. Walaubagaimanapun, kebenaran ini tertakluk juga kepada SOP-SOP yang telah pun ditetapkan untuk aktiviti dalam masjid, termasuklah sembahyang berjemaah, sembahyang Jumaat dan sebagainya. SOP tersebut perlu dipatuhi, perlu dipatuhi oleh peserta-peserta ataupun mereka yang terlibat di dalam aktiviti kelas mengaji fardu ain dan sebagainya. Dan seperti saya katakan bahawa jumlah kehadiran peserta adalah berdasarkan kepada saiz masjid dan surau dan perlu ada penjarakan sosial 1 meter tersebut. Masjid dan surau juga diberikan kebenaran untuk mengadakan tazkirah sebelum solat Jumaat tertakluk kepada SOP biasa yang ditetapkan dan ianya boleh bermula pada 3 Julai 2020 iaitu bermula hari Jumaat ini. Jadi untuk solat Jumaat minggu-minggu ini, hari Jumaat ini, 2 hari lagi, tazkirah sebelum solat itu boleh dimulakan.